Oi Serga, so kali ni kita nak cerita kesinambungan kes rumah tangga Fasha dan Jeja yang dikatakan sedang bergolak selepas Fasha kelihatan ke pejabat agama beberapa minggu yang lepas. Apa yang hangat diperkatakan sekarang ialah punca perceraian Fasha dan Jeja dikatakan berpunca daripada ibu Jejai sendiri iaitu Raja Nora. So pendedahan ini dibuat oleh seorang individu menerusi akaun Instagram beliau iaitu Rina Katarina yang mengatakan ibu Jejai telah menyebarkan cerita yang Fasha telah diceraikan oleh Jejai. Raja Nora dikatakan seronok atas penceraian Fasha dan Jejai. Namun Raja Nora membidas komen-komen tersebut dengan mengatakan menerusi laman Instagram beliau yang semua itu hanyalah fitnah dan tomahan yang untuk menjatuhkan dirinya dan keluarga beliau. Dan dikatakan kes ini sedang disiasat untuk mencari dalang penyebaran berita-berita tersebut. Kita doakan supaya kes ini dapat diselesaikan dengan penuh toleransi. So kepada anda, terima kasih kerana menonton Oi Sergah pada kali ini. Jangan lupa Oi Layan Rabu nanti, okey? Jangan lupa juga like Facebook, Twitter, Instagram, follow kita orang. Dan jangan lupa subscribe YouTube. Oi, jom. Okay, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.